Kineng FC ikat pemain pertahanan kacukan Malaysia Jepun, Ryu Yamaguchi. Kineng FC berjaya mengikat bekas pemain kelab La Liga Sepanyol Malaga FC, Ryu Yamaguchi yang merupakan pemain kacukan Malaysia Jepun yang beraksi di bahagian pertahanan. Perkara tersebut dikongsikan oleh pihak pengurusan Kineng FC di laman sosial dan Harimau Abroad di laman Twitter. Kejayaannya bermula pada tahun 2013 apabila bersama Stoke City Football di Shanghai, China. Ryu juga pernah bersama Akademi Penang Wanderers pada tahun 2015 hingga 16 sebelum berkelana ke England dan Sepanyol untuk bersama Brockhouse College Football Academy Harborough, England dan CD Almunachar City di Granada, Sepanyol. Yamaguchi juga berpeluang beraksi bersama skuad Harimau Malaya berdasarkan statusnya sebagai pemain warisan kerana mempunyai darah keturunan Malaysia. Tidak mustahil satu hari nanti beliau bakal dipanggil untuk beraksi bersama skuad Harimau Malaya jika aksinya mampu membantu skuad Harimau Malaya di saingan Piala Asia nanti. Jika anda suka info-info yang diberikan dalam channel ini, bantu saya dengan menekan butang subscriber dan butang loceng untuk mendapat notifikasi terbaru dalam channel ini. Assalamualaikum, terima kasih, jumpa lagi.